Salam sejahtera. Hari ini UMNO menuntut Tan Sri Muhyiddin Yassin berundur daripada jawatan Perdana Menteri, namun menegaskan tidak akan menyokong usaha menjadikan Datuk Sri Anwar Ibrahim sebagai Perdana Menteri baru. Presidennya, Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi berkata desakan terhadap Muhyiddin dibuat kerana beliau didakwa gagal memenuhi mandat sebulat suara perwakilan pada Perhimpunan Agung UMNO 2020 dan 7 aspirasi rakyat yang digariskan. Susulan itu, beliau berkata Majlis Kerja Tertinggi UMNO membuat keputusan bahawa tempo memberikan sokongan kepada Perdana Menteri ditarik balik dan ditamatkan serta merta. Beliau berkata, MKT juga kekal dengan pendirian yang diputuskan pada PAU 2020 untuk tidak sesekali menyokong usaha mencalonkan Anwar sebagai Perdana Menteri ataupun kerajaan yang ditunjangi oleh DAP ataupun PH. Katanya, setelah diperhalusi skala panduan utama yang digariskan UMNO sebagai syarat meneruskan sokongan terhadap kerajaan pimpinan Muhyiddin gagal dipenuhi dan dilaksanakan dengan memuaskan. Ujarnya, tempo Perdana Menteri yang baru kelak akan hanya menumpukan kepada usaha membantu kebajikan rakyat sepanjang pandemik. Ini penting bagi membolehkan sebuah kerajaan yang benar-benar stabil dan mampu oleh mandat majoriti rakyat diwujudkan sebagaimana harta hasrat dalam dita yang di Pertuan Agong.